Hai, hai, hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi dengan Cikgu Nurul. Okey, masih di bab 10, nombor indeks. Okey, tetapi dalam bahagian 10.2, indeksku bahan video 2. Okey. Okey, murid-murid, kita tengok contoh yang pertama. Okey, kita baca dengan berhati-hati. Okey, contoh yang pertama, jadual menunjukkan indeks harga dan peratusan menggunakan 4 item PQRS yang merupakan bahan utama dalam pengeluaran sejenis pie. Okey, the table shows the price indices and percentage of usage of 4 items PQRS, which are the main ingredients in the productions of a type of pie. Okay, okay. From the table, okay, we can see that, okay, ada item PQRS. Okay, lepas tu indeks harga pada tahun 2004 berasaskan 2000. Okay, ataupun price index in the 2004 based on year 2000. Okay, cikgu highlight dulu tahun. And then a percentage of usage ataupun peratusan penggunaan. Okay, kirakan indeks keubahan untuk semua item pada tahun 2004 berasaskan 2000. Okay, okay, jadi di sini murid-murid. Okey, jangan lupa apa itu formula indeks keubahan ataupun composite index, di mana I bar equal sum of IW divided by sum of W. I means index ataupun price index, and then W is weightage. Okey, selalunya weightage. Okey, weightage from the table is percentage of usage. Okey, murid-murid, jom kita tengok bagaimana kita nak mencari composite index. Okey, cikgu keluarkan. Okey, nak mencari composite index ni ada dua cara. Okey, sama ada nak menggunakan working step yang panjang ataupun kita nak menggunakan working step jadual. Okey, apa-apa pun, cikgu tunjuk untuk working step yang pertama. Ini adalah skill 1 ke nak cakap. Okay, ini adalah working step yang pertama, cara 1. Okay, cara 1. Okay, cara 1 di mana? Okay, kita tahu, okay, index composite. Okay, di sini adalah 2004 base 2000, that mean 0400. Okay, and then index composite 2004 base 2000 equal, okay, sum of IW divided by sum of W. Okey, macam tu. Jadi, cikgu masukkanlah di mana IW tu, ini I. Okey, ini W. Jadi, I darab W, 80 times 20 plus 120 times 30 plus 110 times 10 and then plus 85 times 40 plus and then divide sum of weightage. Jadi kamu kena tambahkan semuanya. Okay, tambahkan 30 tambah 10 tambah 40. Ini working step kau nak buat panjang. Okay, jadi di sini kita akan dapatlah kira dengan berhati-hati. Jadi kat sini cikgu divide by 100, kita akan dapat 97. Macam tu. Jadi kita dapatlah index composite 2004 based on year 2000. Okey murid-murid, ini cara pertama. Okey, macam mana sebenarnya cikgu nak cari cara yang kedua? Okey, cikgu padam ya. Okey, cara yang kedua dalam bentuk jadual. Cara yang kedua adalah dalam bentuk jadual. Macam mana tu cikgu dalam bentuk jadual? Okey, senang saja, dalam bentuk jadual maksud PQRS. Lepas tu cikgu letaklah, ini adalah indeks harga 2004 berasaskan 2000. Cikgu tulis baliklah. Okey, tulis sebalik, salin balik, dan ini adalah weightage. Weightage adalah 20, 30, 10, 40. Ni cikgu letak IW. Ini maksudnya adalah untuk jadual. IW tu maksudnya 80 darab 20. Jadi 1600. Okey, 120 darab 30. Jadi cikgu dapat 36
Kosong kosong. 110 darab 10, cikgu dapat 1100. Dan terakhir sekali, 85 darab 40, cikgu dapat 3400. Jadi di sini murid-murid, kita jumlahkan. Kita jumlahkan dia. Okey, ni cikgu sambunglah nak buat macam ni. Kalau kamu nak buat petak pun boleh ikut kamu, mana yang cantik. Okey. Okey. Jadi di sini cikgu jumlahkan. Okey, kalau jumlah weightage cikgu dapat 100 lah tadi. Okey, jumlah IW adalah 49,700. Jadi baru cikgu masukkan dalam okey, I-bar ataupun index composite 2004 based on 2000. Maksudnya sum of IW divided by sum of W. Jadi okey, 9700 okey divided by 100. Jadi kita akan dapat 97. Macam tu. Okey. Yes, berjaya. Okey, jom kita tengok contoh yang kedua. Okey, murid-murid. Okey, contoh yang kedua. Jadual menunjukkan indeks harga dan peratusan penggunaan 4 item PQRS yang merupakan bahan utama dalam pengeluaran sejenis biskut. The table shows the price indices and percentage of usage of 4 items PQRS, which are the main ingredients in the production of a type of biskut. Okay. Daripada jadual, okey, kita apa-apa pun kita kena baca dulu soalan, jangan terus tengok jadual. Okey, oh soalan ni nak buat biskut. Okey, barangan yang digunakan untuk buat biskut tadi PQRS, jadi 2002 base 99. Okey, and then masih menggunakan peratus dalam bentuk weightage kita. Jadi soalan dia adalah, okey, indeks kubahan semua item pada tahun 2002 berasaskan 1999 ialah 110. Oh, dia dah bagi dah ni. Dia dah bagi. Dia dah bagi. Okey, cari nilai P dan X. Okey, murid-murid. Okey, murid-murid. Okey. Jadi, kita kena pandai keluarkan dalam bentuk matematik. Okey, maksudnya yang cikgu highlight ni. Oh, 2002 berasaskan 2009 ialah 105. 110.5. Maksudnya indeks komposit tahun 2002 berasaskan tahun 99 adalah 110.5. Ini yang kamu kena keluarkan supaya nak dapat idea. Okey, jom kita cari. Okey, kita kembali kepada soalan tadi. Cikgu highlight balik. Okey, kat sini cikgu highlight balik dan cikgu keluarkan maklumat yang diberi di mana okey, indeks komposit tahun 2002 berasaskan 99 ialah 110.5. Okey, di situ. Okey, jadi sekarang nak cari nilai P. Kita fokus P dulu. Okey, P. P di sini. Okey, P pada kolom percentage of usage. Percentage. Okey, jangan lupa percentage. Okey, percentage, peratus. Okey, jumlah mereka mestilah 100. Okey, jumlah mereka mestilah 100. Ini bermakna, okey, 20 tambah P tambah 10 tambah 30 sama dengan 100. Okey, bererti 3, 4, 5, 6, P tambah 60 sama dengan 100. Kita akan dapat P sama dengan 40. Okey, jadi cikgu letaklah dekat sini 40. Yeay, betul. Nah, macam tu. Okey, good. Okey, seterusnya kita nak cari X. Okey, kita nak cari X. X pula, okey, mesti menggunakan maklumat yang dibagi tadi ni, yang cikgu highlight ni. Okay, jadi cikgu pun tulislah begini. Oh, nak cari X di mana kita tahu, okay, indeks composite 2002 base 99 equal 110.5. Jangan lupa apakah rumus indeks composite tadi, sum of IW ataupun kita darab I dengan W. Jadi cikgu buat kat sini, okay, 115 times 20 plus 120 times 40 plus, kita nak cari X kan, X times
10 plus and then lastly is 85 times 30. Okay, equal 110.5. Ah, jangan lupa divide by sum of W. Okay, sum of weightage. Ah, kita tahu sum of weightage is percentage, persen, jadi 100 lah. Ah, macam tu. Ah, jadi bila kamu dah kira tu, hati-hati ya nak kira, jangan tersilap. Okay, dekat sini kita akan dapat dekat sini kita akan dapat 2300 tambah dengan 5000 tambahkan dengan 10x tambahkan dengan 2550. Okey, lepas itu yang 100 ni cikgu darab terus ke atas, senang, hilanglah pecahan, akan jadi 11050. Okey, dekat sini ringkaskan lagi, kita akan dapat 9850 tambah 10x. Okey. Okey, sama dengan 11050. Lepas tu 10x sama dengan 11050, tolak 9850, kita bawa ke kanan, tinggal 1200 dan terakhirnya kita akan dapat 120 untuk nilai X kita. Yeay! Okey, ini kalau kamu nak buat cara panjang. Okey, kalau nak buat cara jadual, okey, jom cikgu tunjuk macam mana nak buat cara jadual. Cikgu padam dulu. Okey, kalau nak buat cara jadual, cikgu buat dulu item. Kita ada P, Q, R, S. Kita ada indeks 2002, 99, 115, 125, X, 85. Kita ada weightage 20, 40, 10, 30. Okey, I, W. Darabkan 2300, 5000, 10X dan 2550. Okey, jadi cikgu jumlahkan. Jadi kat sini adalah 100. Sini nanti kita akan dapat 9850 tambah 10X. Ha, jadi baru cikgu masukkan begini. Oh, indeks composite 2002 base 99 equal 110.5. And then cikgu masuk sum of IW is 9850 plus 10x divided by sum of weightage is 100. Okey, begini. Jadi kita akan dapat macam biasa 100 darab 110.5, kita akan dapat 11050. 10x sama dengan 1200 and then x divided by 10, kita akan dapat 120. Okey, senang saja. Jadi, cara panjang ataupun cara jadual bergantung kepada kamu. Okey, kamu boleh pilih mana-mana. Sampai di sini sahaja video kedua cikgu. Sekian, terima kasih. Selamat belajar. Jumpa lagi cikgu dalam video yang ketiga. Okey, dalam bahagian penyelesaian masalah. Bye-bye.